Bapa dulu drive pergi mana ni? Bedok-bedok dia gini je macam dia dah macam terror kan. Abang lagi perlu jadi Abi lah. Tahu tak dekat Melbourne tu jalan kampung 100 ya Paul? Ya. Satu lane aja jalan kampung. Tahu tak? I think abang Chucky lagi perlu jadi kalau, Abi. Kalau police officers kan? Diorang drive pakai satang je. Nah, macam shop corner semua diorang drive pakai satang je. Orang kalau dah terror, sana kena jaga kuda lah, kuda yang seberang jalan. Kuda? Kalau kat sini, kalau countryside, elephant. Kat sini elephant? Saya ingat tak buat main kuda terlanggar lembu. Lembu kan? Welcome to Kamala. Shopnya saya broken. Ini Kamala Hotel. Sudah sampai? Here it is, this is Dr. Kenapa orang belakang?